Hari sudah malam. Masanya sudah sampai untuk Amir menutup kedainya. Dah, tak ada orang. Baik aku tutup je kedai ini. Sejuk lain macam lama malam ni. Rasa seram pula. Biasa tak macam ni. Eh, kecoh aku. Bang. Iya, Pakcik. Pakcik nak apa? Anak dah tutup kedai. Iya, Pakcik. Kedai dah tutup. Pakcik kira nak beli kipas lah, Saya tak jual kipas, Pakcik. Saya cuma membaiki barangan elektrik yang rusak. Hah kalau macam tu boleh tak anak tolong Pak C baiki kipas Pak C yang rusak. Tapi sekarang sudah malam Pak C. Esok saya tolong Pak C. Oke okay, tak Pak Tolonglah Pak C. nak. Pak C betul-betul perlukan bantuan sekarang ni. Hmm, rumah Pak kat mana? Kat ujung jalan nih, jenak tak jauh. Oke okay lah Pak Kalau macam tu kita pergi rumah Pak C dulu. Nanti saya tengok-tengokkan apa yang rusaknya kipas Pak itu. Terima kasih nak Sudi bantu Pak Cik Ah, apa eh, Pak Cik Lagipun malam masih muda Saya lihat Pak Cik sungguh-sungguh minta tolong nah, i, Pak Cik Pak ini memang orang sini ke Saya tak pernah nampak lah Pak Cik Bukan nih Iya, nak. Dulu memang pakcik tinggal dekat-dekat sini, tapi sekarang pakcik dah pindah. Jarang dah keluar dekat petani. Oh, begitu. Kenapa pakcik pindah? kan tinggal dekat-dekat pekan ini mudah sedikit berurusan entahlah nak mungkin dah sampai masanya Pak Cik berpindah oh aha iyalah Oke nak berhenti kat sini jalan ke depan tu kecil motor tak boleh lalu terpaksa lah motor ni tinggal kat sini nak jauh lagi ke rumah Pak Cini dekat depan tu je kalau macam tu Pak C jalan dulu saya ikut belakang. Kita dah sampai nak. Hah? Dah sampai. Ada rumah pun dekat sini. Mana rumah Pakci? Nih, rumah Pakci. Hah, kubur Jika anda suka dengan video-video dalam channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan lonceng. Jumpa lagi.